السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد مسلمين المسلمات إن رحمة الله InsyaAllah pada pagi ni kita akan baca untuk tadarus dan tadabur kita dari surah at Taubah bermula dari ayat 46. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولو ارادوا الخروج لاعدوا له عده ولكن كره الله ولكن كره اللهم بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم الا خبالا ولاوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنه وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني الا في الفتنه سقطوا وان جهنم لمحيطه بالكافرين ان تصبك حسنه تسؤهم وان تصبك مصيبه يقولوا قد اخذنا يقولوا قد اخذنا امرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين ونحن نتربص بكم ان يصيبكم الله بعذاب من عنده او بايدينا فتربصوا انا معكم متربصون قل انفقوا طوعا او كرها لن يتقبل منكم انكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله ولا ياتون الصلاه الا وهم كسالى ولا ينفقون الا وهم كارهون <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutamanya pada hari ini hari Jumaat. Kita ni tak berasa hari ni. Ni kejap-kejap hari Jumaat dah. Kejap hari Jumaat dah. Pasal kita pergi mana duduk sini. Alhamdulillah. Juga selawat ke atas para ahli keluarga baginda para sahabatnya dan pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat alhamdulillah alhamdulillah semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita pada hari ini kita akan sambung surah at-taubah ayat 46 ceritanya masih lagi berkisar tentang golongan munafik kalau semalam Allah Subhanahu wa taala ataupun ayat yang kita baca ada di kalangan orang munafik yang mana mereka ni minta izin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tidak pergi berperang. dia minta izin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tidak pergi berperang kerana mencari keuzuran. Ha, padahal dia memang tak nak pergi dia. Uzur tu alasan dia je. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala suruh pergi susah ke? Senang ke, tua ke, muda ke, kaya ke, miskin Semua kena pergi kalau ada seruan jihad Tapi dia datang dengan alasan macam-macam Kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala sebut Fahum fi raibihim yataraddadun Kerana mereka tidak beriman kepada Allah Kerana mereka tidak beriman dengan hari akhirat Dan kerana mereka ada keraguan dalam hati mereka Wartabat qulubuhum <tuh> Fahum fi rabihim yataraddadun Dan mereka dalam kesamaran itu Berulang alik Ataupun kita kata apa? berulang alik ataupun bahasa kita semalam apa dia? gundah gulana lah bahasa kita uh, Sekejap begitu, sekejap begini uh, Dia dia ragu, kalau Nabi sebut ni dia tak percaya bulat-bulat Lepas tu dia pun dalam keraguan. Oleh kerana itu mereka ni au panggil dalam gundah gulana. Disebut disebut dalam tafsir yatahayyarun dalam kebingungan. Nak tak beriman, ai eh, nampak macam betul. Tapi nak beriman betul-betul, ai -betul, eh, ke dia dia dusta, dia bohong. Dia dalam keraguan. Sehingga yuqaddimu ranarijlan wa yuakhiruna ukhra dia nak pergi perang tu sebelah kaki tu pergi sebelah kaki tak nak pergi Ada ha, dia sebut dalam tafsir gitu tapi sebenarnya Allah Subhanahu wa taala kata ayat ni hari ni walau aradul khuruj kalaulah betul mereka ni nak keluar berperang la'addu lahu uddatan nescaya mereka akan mempersiapkan diri untuk perang. Dah tahu dah nak pergi perang, kalau dia tahu kalau betul dia nak pergi, nescaya dia persiapkan diri. Tapi masalahnya memang tak nak pergi. Ah sambil, ha, sambil lewa. Walakin karihallahu bi'athahum. Akan tetapi Allah pun tidak suka pemergian mereka fa lalu Allah lemahkan semangat mereka wa qilaqudu dan dikatakan oleh syaitan disebut dalam terjemahan ini ataupun dikatakan kepada mereka lalu Allah takdirkan mereka uqudu ma'al qa'idin duduklah kamu bersama-sama dengan orang yang tinggal jadi kalau dia nak pergi dia siap. Tapi sebenarnya Allah pun tak nak dia pergi. Ha. Allah pun tak nak dia pergi. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala okey, lalu mereka ni dilemahkan semangat. Dan mereka ni dikatakan kepada mereka, "Uq'udu ma'al qa'idin." Duduklah kamu. Ha, duduk dengan orang-orang yang tinggal. Enggak tak nak pergi, maka duduklah kamu. Okey. Hmm. Ay qadra ya, Allah Ta'ala takdirkan mereka Untuk akhirnya mereka tak pergi Qadar Allah Allah pun jadikan mereka tu tak pergi Sebab apa? Sebab, hmm? ha, sebab kalau dia nak pergi Kalau dia tak nak pergi pun Allah Ta'ala jadikan dia pergi Kena pergi juga tapi memang Allah Ta'ala jadikan mereka ni tak pergi. Dalam keadaan mereka pun tak nak pergi tu, Allah Ta'ala kata, Aqilak udu ma'al qa'idi secara takdirnya, Allah tetapkan mereka ni tak pergi. Sebab apa? Lau kharaju fikum, kalaulah mereka pergi. Kalau mereka pergi, Mazadukum illa khabalah, Tidaklah mereka menambahkan kamu Melainkan kerosakan Kalau pergi Buat susah ya Buat rosak plan ha, Buat masalah je kalau pergi Okey Wala awda'u khilalakum dan tentulah mereka segera menjalankan hasutan di antara kamu. Kalau dia pergi, dia pula dah hasut orang. Okay? Yeah. Ha, ini geng-geng munafik ni. Ya <Sessizia> fitnah <Sessizia> hendak menimbulkan fitnah kekacauan di dalam kalangan kamu. Ya barunakumul fitnah wa fiikum samma'una lahum. Dan di kalangan kamu pula ada orang yang dengar hasutan mereka. Ha. Jadi bahaya kalau dia pergi ni. Sebab tu kita ni kalau dalam perang kena perang kena betul-betul soft. Orang betul-betul Islam. Bulat hati. Tal jangan tolong jangan minta tolong orang kafir untuk memperjuangkan Islam. Malah jangan jangan minta tolong orang munafik untuk memperjuangkan Islam. Sebab apa? Takut-takut dibimbangi dia pula hasut buat kita. Dia tak percaya. Ha, dia pergi tu dalam keadaan adalah kalau dia nak pergi tu ada keuntungan yang dia nak. Tapi oleh kerana ni nak perang lawan RUM ni. Oh lawan RUM ni bukan cerita kecil. Ni cerita besar ni. Eh, musuh bukan main-main. Jadi dia orang pun Ha, dia spare lah Dia kalau tak menang dia tak pergi Dia nak pergi tu hak betul-betul Hak lawakan aradhan qariban Wasafaran qasidan Hak harta rampasan Betul-betul nak dapat Lepas pada tu Jarak pulak dekat ha, dia pergi lah Tapi kalau hak ni ni Jauh lagi musuh pun Kita pun tak tahu menang kalah Jadi kalau dia pergi kerja dia duk hasut orang tentera jadi lemah pula Islam jadi rosak daripada dalam musuh tu ada lawan lagi kita dah lemah semangat pasal apa? geng munafik duduk dalam ni jadi Allah Ta'ala kata memang takdir Allah Ta'ala tak lagi dia pergi sebab kalau dia pergi dia tidak menambahkan melainkan kerosakan dan mereka juga hendak menjalankan fitnah Sementara itu ada pula di kalangan kamu yang su yang dengar perkataan mereka. Wa fiikum sam'un lahum. Baik. Kenapa ada orang Islam dengar perkataan mereka? Pertama kerana golongan munafik ni terutamanya Abdullah bin Ubay bin Salul dan juga Al Jad bin Qais Dua orang ni adalah pemimpin orang Madinah dulu sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam datang berhijrah maka ketua mereka adalah Abdullah bin Ubay bin Salul dengan ketua Bani Salamah Al Jad bin Qais Jadi mereka ni pemimpin masyarakat pemimpin masyarakat jadi bila mereka ni pemimpin masyarakat Dia dihormati di kalangan kaum dia Lalu apabila dia bercakap Orang dengar Sama ada orang munafik ataupun orang Islam Orang yang betul-betul Islam Pasal apa? Dulu mereka ni orang yang Pemimpin, pemimpin Huduh-huduh dia pun Bukas pemimpin jadi ada hak dengar mereka beriman kepada Allah tapi iyalah pemimpin kita dulu dia baiklah dia baik macam ginilah macam seorang sahabat nama dia Malik bin Dukhsum Malik bin Dukhsum ni hak mana sahabat-sahabat kata dia ni munafik Ah, ha. tapi akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam betulkan sahabat Ha, nabi kata jangan kata lagu tu. Sahabat kata wallahu taala alam kami tengok dia ni duk cakap dengan orang munafik je. Ha duk geng, kumpulan dia pun duk gang dengan orang munafik je. Ha. Pastu ha, ingat hujung dia tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dia ni cinta kepada Allah dan Rasul. Melainkan Malik bin Duhsyum ni orang yang cinta kepada Allah dan Rasul. Maknanya dia orang beriman betul lah bukan munafik. Walaupun dia duduk dengan kalangan golongan munafik. Bila orang cek balik rupanya dia ni menantu kepada Abdullah bin Ubay bin Salul. Dia kahwin dengan anak Abdullah bin Ubay. Ha, jadi memang wajarlah dia duduk dengan kumpulan tu. Cuma dia nya tidak munafik. Ha, sebab apa? Sebab golongan munafik dulu ni orang yang dihormati dalam masyarakat. Ha. Jadi payah juga sebenarnya. Fitnah kekuasaan, fitnah kedudukan. Bila nak tinggalkan uh, bertentangan dengan Allah dan Rasul. Nak tinggalkan payah fitnah kemasyhuran. Bila kita dah ada kedudukan kemasyhuran, bila tiba-tiba orang -tiba hari kata Allah dan kata Rasul, tiba-tiba nak ha, bukan mudah. Bagi orang yang tidak dimudahkan oleh Allah lah. Tapi bagi mereka yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia tinggal habis. Oh, kerana Allah tinggal sanggup tinggal berlaku. Jadi ada di kalangan orang Islam yang mana mereka ni bila cakap dia dengar Ha, ada setengah kalau kita kan Entah air dengar lah dia ni Tapi ada orang ni dia layan Dia layan Masa dia layan tu lah Dibimbangi terhasut daripada fitnah itu Sebab tu Allah Ta'ala sebenarnya Tak bagi duduk dengan orang, musyri, orang munafik eh? Tak bagi duduk وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayri perintah khusus kalau ada memperlekehkan Quran mempermainkan agama jangan duduk dengan dia sehingga dia bertukar topik lain dia cerita topik lain duduk tapi kalau dia tu duduk dengan dia sembang cerita bab fitnah terhadap agama jangan pergi duduk banyak budak-budak kita hari ni sengaja dia nak cabar diri dia dia rasa dia boleh berdebat dengan etis dia pergi kecek dengan etis padahal kita tidak diminta untuk berdebat lagu tu baiklah kita pergi ambil ngigi belajar ilmu agama cerita bab tauhid dan sebagainya orang oh, kita ni suka sangat nak debat baru orang pagi panggil habis belajar sikit nak berdebat nah padahal baik kita belajar tambah ilmu banyak lagi benda kita tak tak cukup kita pun bukan mendakwa tahu belaka kita tahu sedar kekurangan diri sebab itu banyak-banyakkanlah belajar minta doa kepada Allah senantiasa moga Allah taala bagi hidayah kat kita hidayah ni milik Allah bukan milik kita kita ngaji tinggi mana pun dah hidayah tu tetap milik Allah ada je orang alim orang yang tinggi ilmu dia Jaham bin Safwan Penganu, pengasas ajaran Jahmiyah bukan orang bodoh-bodoh ni orang ilmuwan ni ha, Jahan bin Safwan tu siapa lagi oh, kita tahu nama dia uh, pembunuh uh, Sayyidina Ali tu nama dia Abdul Rahman bin Mul Muljam ya. Eh. orang alim qari mukri lagi bukan qari saja mukri maknanya tok guru Quran tapi akhirnya tergelincir daripada jalan hidayah sebab tu kena minta senantiasa dengan Allah supaya Allah tetapkan hati kita ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wa ta'atik baru ni ada orang sebar ya Allah tetapkanlah aku di atas akidah ahli sunnah wal jamaah mengikut fahaman asyairah maturidiyah oh. orang sebar doa tu Ya Allah tetapkanlah iman aku di atas akidah, ahli sunnah wal jamaah di atas manhaj asy'ariyah dan maturidiyah. Semangat. Bagolah doa tu. Tapi kita katakan yang lebih baik kita minta doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ajar dah kita ya muqallibal qulub wahai Tuhan yang maha membolak-balikkan hati. Sabbit qalbi ala dinik tetapkanlah hatiku di atas agamamu agama Allah manhaj manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doa tu nabi baca nabi ajar paling banyak nabi baca ummu salamah bila orang tanya dia apa dia doa yang paling nabi baca banyak waktu duduk di rumah kamu jadi dia jawab doa tu lah ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ta'atik minta hidayah supaya tetap di atas agama Allah agama Allah. Jangan kita takalluf. Takalluf maknanya kita sebut atas aqidah manhaj asy'ariyah Maturidiyah. Sedang Nabi tak ajar lagu tu, dia panggil takalluf. Takalluf tu menokok nambah benda hak tak perlu. Kita minta kebenaran. Kebenaran ni tidak dinisbahkan kepada individu. Kebenaran ni milik Allah dan Rasul. Cukuplah kita doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya muqallibal qulub, wahai tuhan yang maha membolak balikkan hati, thabit qalbi atas dinik Tetapkanlah aku di atas agamamu ya Allah. Jadi kalau agama Allah tu betul pada manhaj Ash-Shaikhul Rahmatulillah maka Allah Taala akan tunjuk. Kalau ada yang lebih baik itu kita kata nak manhaj Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu lebih baik. Jangan kita takalluf kita pula menentukan pada Allah seolah-olah inilah manhaj yang betul tak ada yang lain daripadanya tak kita minta dengan Allah agama ni milik Allah kebenaran tu al-haqqu rabbik kebenaran itu datangnya dari Allah Tuhanmu jadi jangan kita kata kepada Allah hak ni hak benar tak kita minta dengan Allah kebenaran supaya Allah tunjukkan kita kebenaran kerana kita minta Ihdina siratal mustaqim Tunjukkanlah kami jalan yang lurus Jalan Allah Jalan Rasul Siratal ladhina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim Waladhalil amin Jadi semoga Allah Ta'ala tetapkan hati kita Di atas agama Allah Subhanahu wa ta'ala Baik, jadi kembali kepada isu Ada orang puak-puak ni Dia dengar perkataan munafik Jadi Allah Ta'ala kata Eloklah dia tak pergi ha? Eloklah dia tak pergi Kalau dia pergi Lagi rosak habis ha? Eh? Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala kata Laqadib tarawul fitnata wa fikum sa'ah Laqadib tarawul fitnata min qablu ha. Atau sebelum tu ayat lah sekali tadi Wallahu alimun bizzalimin eh? Wallahu alimun bizzalimin dan Allah Maha mengetahui akan orang-orang yang zalim. Jadi orang munafik disebut dalam ayat ni sebagai orang yang zalim. Orang yang zalim. Laqadibtagawul fitnata min qablu wa qallabulakal umur. Sesungguhnya mereka telah melakukan fitnah sejak dahulu lagi. Ne. Mereka telah melakukan fitnah sejak dahulu. Dulu lagi buat fitnah dah orang munafik ni. Terhadap siapa? Terhadap Islam. Macam-macam dah dia kata. Wa qallabu lakal umur. Malah mereka merancangkan terhadapmu wahai Muhammad berbagai tipu daya. Ah, oh, macam-macam dah dia buat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Hmm. Ai laqad a'malu fikrahum wa ajalu ara'ahum fi kaidika wa kaidi ashabik. Mereka ni daripada dulu telah menjalankan uh, tipu daya mereka dan menyebarkan apa tu kesesatan mereka dalam menentang kamu dan sahabat-sahabat kamu dan perancangan untuk menghinakan agama kamu serta memadamkan cahayanya maknanya dia dulu lagi dah memang usaha dia untuk menghalang Islam wa qallabu lakal umur hatta jaa al haqq sehingga datanglah kebenaran wadhahara amrulllah dan nyatalah kemenangan bagi agama Allah wahum karihun dalam keadaan dia tak suka daripada dulu lagi dia tak suka tapi Islam tetap menang a nah Islam tetap menang ya. Tapi nak sebutnya itulah sifat mereka. Ya. Setiap kali Islam menang dia tak suka. Tapi dia tetap buat perancangan untuk menghapuskan ataupun memadamkan cahaya Islam. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala kata eh, hmm dan disebut bahawa wadzalika awwala maqdaman Nabi, awwala maqdamin Nabi, sallallahu alaihi wasallam bila nabi mula-mula sampai madinah dulu rahmatul arab an qausin wahida orang madinah orang arab semuanya lawan nabi sampai di madinah orang arab orang yahudi dan munafik pun lawan nabi tapi bila Nabi perang Badar tu Nabi menang ah masa tu lah orang munafik pun ai nampak paiseh ni Muhammad ni boleh itu ni jadi kita pun dia pun masuklah dalam agama Islam nak ha, nak tumpang nak ambil manfaat tapi tidak kerana keimanan kepada Allah dan Rasul dan Kemudian Allah Subhanahu wa taala kata wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni dan ada di kalangan mereka orang munafik yang kata izinkanlah aku supaya tidak pergi berperang dan janganlah engkau jadikan aku dipengaruhi oleh fitnah ha. janganlah kamu suruh aku pergi kalau aku pergi aku kena fitnah tak tahan. Ha. Dan izin kalau aku tak pergi. Siapa dia ni? Wa minhum ada dari kalangan mereka. Ada di kalangan mereka yang kata izinkanlah aku untuk tidak pergi berperang dan janganlah fitnah aku. Disebut dalam tafsir lelaki ini nama dia Al-Jad bin Qais. Pemimpin hak saya sebut tadi. Salah seorang daripada pemimpin Bani Salamah. Dia ni geng dengan Abdullah bin Ubay. Puak-puak ha, pembesar ni dia satu kepala. Jadi, dia ni bila datang perintah nak pergi perang dengan Rom. Bangsa Rom ni, bangsa orang kulit putih. Ha? Hmm. Mak Saleh. Ha? Ha, Mak Saleh. Orang oh, Eropah. Orang Eropah. Ha? Jadi kata dia Dia guna alasan Dia kata apa Saya ni Tak tahan kalau tengok perempuan Orang room ni orang perempuan cantik Hai, Jadi kalau saya pergi perang Saya takut tak boleh perang Fitnah, terfitnah dengan wanita dia Jadi izinkanlah saya tak pergi perang <laughs> Ada juga orang lagu tu Ada, eh? ada dia sebut dalam tafsir ni. Dia kata apa? Bila Nabi SAW pergi, dia jumpa dengan, dia tengok dia tengah, dia tengah panggil bersiap-siap, tengok dalam proses persiapan perang. Halaka ya jad al-am fi jaladi banil asfar. Wahai jad, tahun ni ni macam mana? Bolehkah nak pergi perang dengan banil asfar ni orang kulit putih? Ha. Bolehkah kita tak bolehkah tahun, tahun ni pergi perang dengan orang kulit putih? Dia jawab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah. Ah ha, mula dia cakap, "Ya Rasulullah. Awata'thi li, awata'tha li wa la taftinni. Boleh tak kalau Nabi izinkan saya tak pergi perang. Dan jangan fitnah saya, jangan ter wala jangan biarkan saya terfitnah." Bapa pula ni. Fa wallahi laqad arafa qaumi ma rajulun ashadda ajaban min nisa'i minni. Sesungguhnya kaum aku dia kenal aku. Tidak ada orang yang paling yang lebih Aku panggil takjub tengok perempuan bandi aku. <laughs> nah dia kata aku kalau tengok orang oh, perempuan ai eh, tak legilah tak lagi tak lagi tengok perempuan memang habis lah, lemah lah ha, jadi aku kali lagi perang tu tengok perempuan dia, lemah aku wa inni akhsha'in ra'aytu nisa'a banil asfar la asbiru anhunna aku takut kalau aku tengok perempuan tu, aku tak tahan ha, tak sabar <tuh> la ilaha illallah ada cakap gitu dengan Nabi ha. Nabi pun kata qad azin tulakang Hmm, tak ayah pergilah Aku izinkan kamu Turunlah ayat Quran ni Wa minhum man yaqulu zalli Wala taftinni Di kalangan mereka Ada yang kata Izinkanlah aku supaya Tidak pergi berperang Dan janganlah engkau jadikan aku Dipengaruhi oleh fitnah ha, Fitnah apa ni Dalam kurungan Fitnah wanita Lalu Allah pun jawab ala fil fitnati saqatu bahkan sesungguhnya mereka telah pun terjerumus ke dalam fitnah apa dia fitnah tu fitnah melawan Allah dan rasul fitnah tak pergi perang itu fitnah lebih besar daripada fitnah yang dia sebut tadi dia takut terfitnah dengan wanita eh tak pergi berperang tu fitnah lagi besar daripada tu nah jadi Allah Taala kata ala fil fitnati saqatu bahkan mereka pun telah terjerumus ke dalam fitnah ai in kana inma yakhsha min nisa'i bani al-asfar wa laysa wa laysa dhalika bihi Kalaupun dia takut terfitnah dengan wanita-wanita kulit putih Yang sebenarnya tak ada pun macam tu Tak berlaku pun lagu tu Mana orang pergi pegang tengok wanita-wanita ha. Fama saqata fihi minal fitnah Apa yang dia jatuh dalam fitnah Dengan tidak berpergi berperang bersama Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam dan dia suka cinta kepada diri sendiri itu lebih besar daripada fitnah yang dia sebut wa inna jahannama lamuhitatum bil kafirin dan sesungguhnya azab jahannam meliputi orang-orang yang kafir azab jahannam meliputi orang-orang yang kafir In tusibka hasanatun tasu'hum Dan jika kamu wahai Muhammad beroleh satu kebaikan Maka kebaikan itu menyebabkan mereka sakit hati ha. Punyalah munafik ni Dia tak suka kepada Nabi sebenarnya Kalau datang kepada Nabi kebaikan dia sakit hati وَإِن تُصِبْكَ مُصِيبَةٌ يَقُولُوا قَدْ أَخَذْنَا أَمْرَنَا dan jika engkau ditimpa bencana mereka akan berkata sesungguhnya kami telah pun mengambil keputusan untuk tidak pergi berperang sebelum itu wa yatawallaw wa hum farihun dan mereka berpaling sambil mereka bergembira. Makna kalau pergi perang Nabi menang pun dia tak suka. Malah dia suka kalau Nabi kalah perang. Jahat munafik ni. Nah, waktu tu waya tawallau dia pun berpaling dia tinggalkan Nabi dalam keadaan dia suka, dia gembira. Dia tu, dia tinggalkan Nabi. Nah, ni golongan munafik. Dalam hati mereka ada kebencian terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun mereka zahirkan mereka tu is Islam. Seronok ni antara ciri orang munafik. Bila Islam kena hantam dia seronok. Bila Islam kena hina dia seronok. Bila Islam naik dia rasa tak happy kita ni kalau orang Islam hebat, orang Islam ni ataupun Islam tu naik, kita seronok lah. Nah. Jangan letak Islam ni sama rata dengan agama-agama lain. Tak sama. Kalau anggap sama rata tu nama dia pluralisma. Kan? Pluralisma. Plural ni maknanya banyak kan? Banyak yang sama pluralisme ni anggap semua agama ni sama. Sebenarnya saya dah sebut dah sebelum daripada ni. Seorang itu cukup menganggap semua agama tu sama untuk jadi kafir. Tak perlu dia masuk agama lain. Nah, Dia tak mengaku dia Islam, eh dia tak mengaku dia kafir. Dia tak mengaku dia Kristian, dia tak mengaku dia Hindu dia tak mengaku dia penyembah berhala dia kata dia Islam dia mengucap dua kalimah syahadah tapi pada dia semua agama ni sama berlaku Islam ke tu semua ni agama ni sama je maka di saat itu dia telah kufur kenapa? kerana dia menganggap agama ni sama sedang agama ni tak sama inna dina indallahil islam agama di sisi Allah ni Islam je. Yang Allah Taala akan terima. Islam je. Dan walaupun wujud tuhan-tuhan yang didakwa oleh orang-orang kafir, tuhan-tuhan palsu. Tapi sebenarnya tuhan tu tak layak untuk dibandingkan dengan Allah. Tak layak langsung. Jadi orang panggil tidak boleh diiktiraf agama lain selain daripada Islam. Dari sudut bahasa boleh, boleh kata, oh itu agama Hindu, oh ini agama Buddha. Ni dari sudut bahasa kita iktiraf dia sebagai agama. Tapi dari sudut hakikat kebenaran tak boleh kita kata semua agama ni benar. Agama mana-mana pun betul lah Semua agama nak kebaikan. Sebenarnya yang benar adalah Islam. Itu je. Jadi ada orang musyrik ni, orang kafir, orang munafik ni, dia kalau Islam kalah, dia suka. Seronok. So, Bila Islam menang, dia tak suka. Ni, dan dia suka kalau Nabi ditimpa musibah kalah perang dan sebagainya. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Qul la yusibana katakanlah wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu pun. Illa ma kataballahu lana." Melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah bagi kami. Huwa maulana, dialah pelindung yang menyelamatkan kami. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun dan kepada Allah lah bertawakal orang-orang yang beriman ya bertawakal kepada Allah lah dua orang-orang yang beriman itu bertawakal qul <tuh>, lan <tuh>, yusibana <tuh>, illa ma kataballahu lana huwa maulana. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayain Katakanlah kepada mereka sebenarnya tidak ada yang kamu tunggu-tunggu untuk kami melainkan salah satu daripada dua perkara yang baik Na illa ihdal husnayain Apa dia menang ataupun syahid Hak kamu tunggu tu kalau kami kalah kami mati syahid kalau kami menang kami dapat harta rampasan perang mana dua-dua kebaikan bagi kami jadi kamu nak suka nak happy pasal apa nah ha kalau kamu nak happy pasal apa kami lah happy nya pasal apa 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 yang kamu kata tu dua-dua tu kebaikan bagi kami kalau menang baik untuk kami kalau kalah pun baik untuk kami Pasal apa? Menang dapat harta rampasan perang dan dapat sebarkan Islam. Kalau kala dapat pahala mati syahid. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adzabin min indihi aw bi'aidina. Dan kami juga menunggu-nunggu untuk kamu bahawa Allah timpakan azab kepada kamu dengan azab dari sisinya. Kamu tunggu kami kalah perang, kami pun tunggu. Kala-kala Allah timpakan azabnya ke atas kamu. Bi azabi min indihi sama ada azab tu datang langsung dari Allah au bi aidina ataupun dengan tangan-tangan kami. Dengan tangan-tangan kami. Ai bisabyin aw biqatlin sama ada hmm dengan tawanan ataupun dengan terbunuh biqatlin aw bisabyin hmm, hmm. فَتَرَبَّصُوا إِنَّا مَعَكُمْ مُتَرَبِّصُونَ Maka tunggulah. Kita tunggulah hak mana. Inna ma'akum mutarabbisun kami pun sama-sama tunggu. Kamu tunggu kami kalah. Kami pun tunggu kamu ni Allah Taala nak buat macam mana? Eh? Allah Taala nak azab kamu macam mana? Au ataupun Allah izinkan berlaku antara kita ni apa yang Allah Taala izinkan kita pakak-pakak tunggulah ha ni tengok gitulah uslub Quran orang munafik kata kan kita tunggu tengok lah. tak guna duk layan tak guna ni, kalau layan-layan dia orang pun dia bukannya anak beriman muka dia dah tahu dah nabi depan dia orang yang tak kenal Nabi ni tak apa ni orang kenal Nabi dengar khutbah Nabi semayang belakang Nabi tak beriman juga Tak apa, tunggu ya ni fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun kita tunggulah tengok nanti siapa yang Allah Ta'ala akan berikan kebaikan dan siapa yang Allah Ta'ala akan timpakan azab kepada mereka Tu sebab itulah kita kata kita ni apa-apa pun kembali kepada Allah. Ni kembali kepada Allah. Jangan kita kita kita, kita berharap apa yang keben, kepada kebenaran. Kita cinta kepada kebenaran. Tapi kita kena ingat kebenaran ni milik Allah, bukan milik siapa-siapa. Tidak milik ustaz tu, tidak milik tok guru ni, tidak milik ulama tu. Dia milik Allah. Cuma kita nak tahu milik Allah tu memang kena lalu melalui jalan ulama lah. Tapi kena pilih lah ulama yang mana yang memenangkan Allah dan Rasul. Ulama yang mana bila dia cerita qala Allah qala al Rasul. Apa yang Allah Taala sebut, apa yang Nabi sebut. Ulama yang macam tu lah kita nak cari. Ulama yang mengajak kita ni kembali kepada apa yang Allah Taala sebut dan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sambungan lagi cerita, cerita munafik. Kita selingan tu tentang soal hidayah lah okay. Sebab bila kita dengar cerita orang munafik ni kan. Okay. kita rasa betapa besarnya hidayah yang Allah Taala bagi. Dan betapa orang hak duduk dekat dengan Nabi pun tak leh hidayah. Dan implikasi dia sangat besar. Pasal apa Allah Ta'ala kata di akhir ayat ni Qul anfiqu taw'an Aw karhan Layu taqabbala minkum Katakanlah kepada mereka Kamu dermalah harta Sama ada kamu dengan suka rela atau terpaksa Maknanya dia tak nak pergi perang Tapi dia bayar dengan harta dia Kan Infak perang Infak lah, tak ada masalah Anfiqu Kamu boleh infak Tau'an atau karahan Sama ada kamu memang nak infak Ataupun kamu dipaksa untuk infak Tapi ingat Lan yutaqabbala minkum Allah Ta'ala tidak akan terima daripada kamu Harta kamu dibelanjakan Tapi ingat Allah Ta'ala tak terima Pasal apa? Innakum kuntum qawman fasiqin kerana sesungguhnya kamu adalah orang-orang yang fasik. Ni kamu adalah orang yang fasik. Yani mahma anfaqtum min nafaqatin banyak mana pun kamu infak harta Allah Taala tidak akan terima daripada kamu. Okey? Kenapa Allah Taala tak terima? Sebab mereka adalah golongan yang fasik. Dan Allah Subhanahu wa taala kata apa? Di ayat yang terakhir, wama mana'ahum an tuqbala minhum. Tidaklah yang menghalangi mereka untuk diterima amalan atau derma-derma mereka. Illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Tidak lain melainkan kerana mereka kufur kepada Allah dan rasul. Jadi sebab itu, hidayah ni adalah kuncinya amalan kita diterima. Kalau tidak beriman kepada Allah, hatta golongan munafik yang menyembunyikan kekufuran, menzahirkan keislaman, pun amalan mereka tidak diterima. Sebab apa? Sebab mereka kufur kepada Allah dan Rasul. Jadi sebab itu saya kata tadi hidayah ni besar implikasi dia. Kalau kita ada hidayah beriman kepada Allah, insya-Allah adalah buku bank kita adalah dicatatkan amalan kebaikan. Tapi kalau orang tidak beriman kepada Allah, tak ada langsung. Tak ada, tak ada kebaikan langsung. Walaupun dia buat baik kepada manusia di dunia. Tapi di sisi Allah, tetap Allah tak terima. Sebab apa? Sebab dia tak beriman kepada Allah at the first place. Bahasa mudah kat contohnya, lalu Dr. Zakir Naik sebut, orang ni, kalau ceridik setara mana pun Hatta masuk dalam Dewan Periksa Ambil soalan tu Dia jawab Lagi A plus daripada orang hak Orang lain Tapi bila dia tak register Dalam kolej tu Tak dapat markah Nah Ceridik setara mana pun Dia awak ni daftar tak sekolah kita tak daftar saya saja nak mari jawab periksa tak? Oh. tak ada ada nombor matrik tak ada saja ya saya nak mari jawab periksa jawab jawab tinggi lagi markah daripada orang lain dapat tak sijil graduasi tak ada tak ada jadi begitulah islam syarat amalan diterima baik secara mana pun pertama dia mesti islam kalau dia tidak Islam, dia tidak beriman kepada Allah. Banyak mana pun harta yang dia buat, dia bagi infak. Allah Taala nak tak terima pasal apa? Mana hiji, mana nombor nombor ahli contohnya. Nombor apa tu? Nombor matrik. Tak ada. Keahlian dia tak ada. Akhir sekali Allah Taala akan kata, "Dulu kamu buat bukan untuk aku, hari ni gi carilah Tuhan kamu, minta dengan dia." Ha nah, gitu minta dengan dia akhir sekali tuhan-tuhan yang disembah selain dari Allah tidak boleh memberikan apa-apa manfaat dan kebaikan melainkan mereka juga berharap kepada kebaikan dari Allah Subhanahu wa tapi apakah daya ha? bila kalau benda tu sudah sampai hari akhirat tidak ada lagi jalan keluar wala yatuna salat apa wala yatuna salata illa wa hum dan tidaklah dan mereka tidak mengerjakan sembahyang melainkan dalam keadaan malas wala yunfiquna illa wa hum karihun dan tidaklah mereka mendermakan hartanya melainkan dengan perasaan ben, benci hmm panjang cerita munafik ni ni sambung lagi ni panjang cerita munafik banyak lagi ni cerita golongan munafik ni sebab apa sebab mereka di musuh dalam selimut Musuh yang bahaya Betul kalau kita baca Di awal surah Baqarah Ayat orang beriman Pendek je Ayat orang kafir lagi pendek Dua ayat je Ayat golongan munafik habis satu muka surat Lebih satu muka surat setengah hampir Hampirlah satu muka surat setengah Maknanya apa Golongan munafik ni Bahaya dia kepada umat dan juga bahaya kepada orang yang Orang Islam yang mana Tidak sempurna, tak bulat Kalau orang ada atas pagar ni Wafikum sama'una lahum ni Kalau ini, ada ni, tak telinga dengar je orang cakap macam budak-budak muda kita lah ni fragile Akidah mereka sangat-sangat fragile Sembang Kristian sikit Jadi Kristian Sembang Hindu sikit, jadi Hindu. Sembang Etis Atheist sikit, jadi Atheist. Pasal apa? Akidah mereka fragile. Menjadi tanggungjawab kita untuk membina akidah dia. Tolak tepilah perbahasan, per, per, perselisihan pendapat khilaf dan sebagainya. Hak paling utama kita mengingatkan dia beriman kepada Allah, empunya langit dan bumi, dan kita ni mesti kita juga makhluk yang diciptakan oleh Allah kita mesti beriman kepada Allah dan kita mesti taat kepada Allah dan sampai satu hari nanti kita akan kembali kepada Allah nak suruh tanamkan dalam kepala mereka tu. yang tubuh kita kata sangat-sangat fragile fragile rapuh sangat iman batu kita hari tu orang dak bimbang penggunaan kalimah nam kalimah Allah dalam Bible Walaupun dari sudut uh, bahasanya Dia boleh guna Merujuk kepada Tuhan yang sebenar Tapi oleh kerana orang-orang kita ni Fragile, budak-budak muda ni fragile Mudah sangat terpengaruh Dan mereka pun guna kalimah Allah tu Bukan sebab nak beriman kepada Allah Tujuan dia tu pun nak bawa orang. Dia macam ni lah. Macam kita pergi kedai lah ni kan. Okay. Semua produk-produk nama semua. Tak ada dah nama-nama orang Cina. Semua nama. Munira lah. Ahmad lah. Yakin lah. Semua. Saya hari tu ada orang, orang, orang. Kawan saya lah. Kawan saya orang Cina. Dia toke. Toke buluh dekat Ulu Langak. Saya dah ambil buluh dengan dia lah. Dia buat buluh colok buluh buluh orang sembah tu ha oh, dia proses tu ha sembah tu ha, saya nak buluh saya pergi beli dengan dia ha, jadi dia tengok kita ni ustaz dia pun tanya hari tu dia nak tulis bahasa jawi kawan dia nak buat produk nak guna tulisan jawi oh kata nak tulisan jawi pula ha, bila nak produk buat apa bukan sebab jawi tu tak sebab dia nak suruh orang Islam beli produk dia je Dia guna logo halal Lebih pada kita, orang kita tak guna logo halal Dia guna logo halal Ada Ada orang yang panggil konsultan Untuk bagi uh, khidmat kepada kilang-kilang dia ni Macam mana nak apply halal Bukan sebab dia nak makan makanan halal dah Dia minum arak makan babi tapi sebab apa? Dia sungguh kilang dia nak dapat halal. Sebab dia nak jual produk dia kepada orang Islam. Sungguh dia guna nama jenama jenama Islam. Untuk apa? Untuk orang jual produk dia. Dia sendiri tak nak. Sebab tu isu kalimah Allah sama gitu. Dia guna kalimah Allah tu siapa? Sama dia letak Pau Ahmad. Dia nak suara Islam beli barangan dia. Ha, bukan sebab dia ni oh dalam kitab kami ada penggunaan nama Allah kami nak guna nama Allah sebab salah satu daripada Tuhan kami. Tak ada dia tak ada istilah tu. Dia guna nama Allah adalah untuk menarik orang bukan Islam beli produk dia. itulah masuk ke dalam agama Kristian. Ha tu kita kena pertahan walaupun dari sudut kaedah dalam Quran pun kata mereka guna kalimah Allah wala in saaltahum man khalaqa as-samawati wal arda semoga Allah taala jagalah akidah kita akidah anak cucu kita zuriat keturunan kita sahabat handai kita jiran tetangga kita semoga Allah taala bagi hidayahlah doalah agar Allah taala tetapkan hati kita di atas iman dan agama yang benar allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika وطاعتك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته